Terus. Dipanggil, aku petik kau nyanyi. Okay. Tapi yang special yang best dia sebab Aida ni dia cukup-cukup talented. Dia banyak bakat. So dia pandai. Tweet, apa lagi Raden ada peluang tu? Teruskan. Pelan-pelan kayu. Jadi Aida malam ni dia nak cover live setiap nama artis yang saya akan petik, dia akan parody, bukan parody. Oh. Dia akan cover suara yang sama. Macam tu lah. Wow. Okay. Lah. Boleh eh? Jangan bagi saya susah-susah tau. Confirm, senang punya. Okay. Kena tiba ni, puas ni, confirm eh. Aida cepat. Jam, dah susah sangat tu. Itu susah sangat tu. Okay, okay, okay. Elizabeth Tan. Kiranya kau benar mahu, kiranya kau benar mahu ku wantu, ku sayang kamu, jangan sakiti aku. Selamat pagi sayangku, apa kabar dirimu? Maafkan andai mengganggu lenamu. Okay, okay. Zen. Di dalam sendu yang teramat, kulihat senja yang berlalu dan malam. Okay. Alright, best. Datuk Siti Nurhaliza. Oh, ni yang susah ni. Lagu apa awak nak? Terbaik bagimu. Jaga dia untuk aku. Okay, boleh. Sure. Mahu ku bersama, mahu ku kesana, diriku tak di sini lagi. Waktu tak bicara. Okay, dah. Okay. Yeay. Sandra. Aduh, dia ni. Okay. Hei, kau selalu memandangku, selalu mengejarmu. Apa sebenarnya yang kau mahu? Hei, kau coba jujur padaku. Coba. Tak. Sama kan? Okay. Datin Alia. Aduh. Kau perlu aku nak nyanyi kat sini. Lagu apa? Kisah hati. Jangan. Jangan. Kau terburu-buru. Jangan. Okey, jap. Andai pastinya ku tahu, takkan aku tinggalkanmu. Masih keliru teringat masa lalu. Thank you. Wow. Okay, ni last lah. Ni last. Apa lagi dah? Cepatlah tu. Apa lagi? Katy Perry. Alamak. Okay, 1, 2, 3, 4. 'Cause you're hot and you're cold, you're dressed and you're low, you're in when you're out, you're up and you're down, you're wrong when it's right. Oh, yeah. Wow, ini udah ada cuma. Okay. Janam. Okay. Salah. Saya beri kawak. Okay. Oh, bekas ni ya? Boleh. One. 2, 3. Janam, sati chennayuhi, kasam tumhi kasam nati milnayuhi, he sedahi bali, ho badan, ho juda, miri ke Darling. Darling. Darling tu apa? Lagu Hindustan tu kot. Ha? Darling? Churashi. Oh my darling, I love you, yeah. Oh my darling, I love you. Hey! Stay. Very cool, you know. Tak tahu yang ni. Mati. Okay, saya nak rekod satu je kan, Rani. Okay. Rani nyanyikan saya satu lagu. Ha? Boleh tak? Lagu apa? Boleh. Saya suka lagu Sampai Mati. Sikitlah. Maju lah kan. Okay, Hazamah, kalau dengar ni jangan Abang Mah, ni untuk Abang Mah.
Weh, tak boleh weh. Okay, dia gagal menyakukkan diri. Okay. Andai dunia hancur binasa, ku kan setia. Sampai mati aku ini. Kalau saya janji betul-betul. Sorry lah, kita nyanyi lebih kurang je. Kalau saya janji betul-betul, Azamah tak disyematkan, babe. Kak, sebab dia tak boleh jadi announcer. Saya je boleh. Alright, itu dah Aida Jebat. Dan make sure korang semua mengundi Aida Jebat dalam Anugerah Meletop Era 2016. Yes. Di www.era.fm.com.my. Betul. Dan meletop.com.my. Yes. Aplikasi Raku dan juga di fb.era.fm. Jadi ucapan akhir daripada Aida Jebat kepada fans-fans Aida Jebat. Hai semua yang sudah tengok saya. Terima kasih banyak. Teruskan mengundi. Jangan lupa support saya sampai bila-bila. I love you. Much kid.